Ya, Assalamualaikum. Kita mulakan dengan Al-Fatihah. Okay, so kita nak sambung hari ini. InsyaAllah akan habis awal mungkin. So, seperti yang saya cakap hari itu, sudah bagi dah minggu berapa. So, hari ini kita akan habiskan tinggal 3 je lagi sub-sub topik. And then esok awak akan buat latihan. Esok saya bagi masa yang slot saya tu buat latihan homework seperti biasa. So awak akan ada homework, mungkin homework yang terakhir, which is akan dihantar minggu hadapan seperti biasa. Okay. So boleh dengar suara saya kan? So kita nak sambung. Sebelum ni kita dah belajar 4 benda. Sebenarnya banyak, tapi topik sub topik besar dia ada 4. So kita dah belajar how to find median mean for ungroup and group data. And then kita dah belajar effect of extreme value, determine extreme value and its effect. Lagi kita dah belajar effect of data change uniform or non-uniformly. So semua tu kita dah belajar. Maka dekat sini kita akan apply, especially extreme value. So our fifth subtopic. So this one you can see learning standard. You can see learning. Learning standard. So choose and justify the appropriate measure of central tendencies to describe the distribution of set of data, including those with extreme values. So macam mana kita nak pilih measures of central tendency? So ingat lagi, we have 3 measures of central tendency, which is mode, median and mean. So kita kena pilih salah satu yang paling sesuai untuk kita describe about the set of data. Okay, so dia ada tips kat sini. So mean is chosen because it involves the entire data. So mean, kita akan pilih mean kalau dia melibatkan keseluruhan data. Lagi satu, kita akan pilih mean kalau tak ada extreme value. Kenapa? Sebab mean cannot give an accurate interpretation because extreme value affects the mean. So yang ni kita dah kelas hari ni. Yang ni kita dah Alhamdulillah. Macam mana saya nak mute yang benda aneh. Saya kena unmute kawan-kawan. Kena mute kawan-kawan awak ni.
So kita sambung. So mean is chosen because it involves the entire data. So biasanya mean ni kita akan pilih bila ada numerical data. Data yang berbentuk nombor. Kalau categorical data tak boleh pilih mean sebab kita boleh nak cari mean untuk categorical data. Data yang bukan guna nombor. So mean kita akan guna bila ada numerical data and where is no extreme value. Kenapa? Sebab extreme value dia akan affect the mean. Kita dah pernah kira sebelum ni effects of extreme value. So mode median akan berubah kalau ada extreme value, tapi kalau mean dia akan berubah if there is extreme value. So for those yang lupa apa itu extreme value adalah nilai the value which is too large or too small. Nilai yang terlampau kecil berbanding data-data yang lain ataupun terlampau besar berbanding data-data yang lain. So biasanya kedudukan value tu berada di hujung lah ataupun di awal sekali bila kita susun according ascending order. Okay, so sekejap tengok contoh. Okay, next median. Median pula kita pilih kalau ada extreme value. Median ni juga sesuai untuk numerical data. So numerical data. So kalau ada extreme value kita akan pilih median. Kenapa pilih median? Sebab median dia tak effect with extreme value, with the existence of extreme value. So kita akan pilih median. Okay, last one mode. Mode ni paling senang nak identify. Kenapa? Sebab kita akan pilih mode, automatic akan pilih mode kalau ada categorical data. Kenapa? Sebab mode is suitable for favorite or popular items. Sebab kalau categorical data, kita tak boleh nak cari mean. So kita akan guna mode. Okay. So kita tengok contoh. Example number 21. So dekat sini, the question asks you to determine the type of measure of central tendencies that is suitable for situations below. So, tengok nombor satu dia bagi the stems and leaf plot. On the right shows the weight of marbles in 10 plastic jars. So, dia cakap pasal weight, berat. So, weight ni adalah salah satu numerical data. So, bila numerical data, awak akan pilih either one, mean atau median. Nampak ni data dia berbentuk nombor. We have 50, we have 56, 58 and so on. So, data dia berbentuk nombor, numerical data. So, either mean ataupun median. Okay, in this case, kita pilih mean. Kenapa? Because there is no extreme value. So kalau tengok kat sini, data kita semua tak jauh daripada yang lain. Paling kecil 50, paling besar 79. So data dia semua 50 hingga 70. So dia tak ada perbezaan yang ketara dengan data-data yang lain. So there is no extreme value. So bila there is no extreme value, kita akan pilih mean. Awak kena jawab berserta dengan reason. Okay, so berserta dengan reason. Kalau tak ada reason, tak dapat full mark. Kalau mark ada 1, langsung dapat kosong. So, setiap kali awak jawab tu berserta dengan reason. Reasonnya itu je. Because there's no extreme value. Okay, second. Dia bagi pictograph. Pictograph shows the flavor of ice cream. Dalam puasa kan cakap pula pasal ice cream. So, favorite ice cream flavor. So, tengok kat sini flavor kita coklat, pandan, yam, strawberry. Sedapnya. So, ini bukan berbentuk nombor. Our data is not numerical data. So, this one is categorical data. So, bila categorical data, automatic awak akan pilih mode. Kenapa? Senang je. Because this is a categorical data and it will determine the favorite item. So, bila categorical data je, automatic awak akan pilih mode. Sampai sini faham?
Okay. Mahmud, Arif, semua faham Senang je. 3 sub-sub topik kita yang terakhir ni memang sangat senang. Ni contoh seterusnya. So dia ada line graph. So line graph ni pun paling tinggi 70, paling rendah 40. So yang ini kita akan guna mean because there's no extreme value. Tak ada extreme value. So kita tengok contoh. Contoh nombor 5 ni. So kita ada dot plot shows the time taken in hours when 10 drivers made a trip from Ipoh to Melaka by car. So ini adalah time taken for each drivers. So kita ada 10 datang. So kalau awak tengok kat sini, distribution dia adalah skewed. Skewed to the right. Maksud skewed tu maksudnya dia banyak terkumpul di belah kanan. Tiba-tiba je ada seketul belah kiri kat sini. Jauh daripada yang lain. Yang lain semua 6 jam, 7, 8, 9 jam. Tiba-tiba dia 2 jam. Dia bawa kereta Ferrari ke apa ni. Laju sangat ni. Tiba-tiba dia 2 jam. So this is extreme value. So bila mana ada extreme value, kita akan guna median. Reason dia because there is an extreme value. Sangat mudah. Okay. So selesai. Sikit. Okay, kita masuk yang seterusnya. Laju kan. So yang seterusnya pun sama juga. Determine mean and median from data representation. So kita cari daripada data representation ni sangat mudah sebab dekat graf tu kita tahu dah. Kita boleh cari, awak dah biasa buat group data kan. Group data awak cari mean, median, mode semua tu. So lebih kurang sama macam ni. Cari mode, mean, median tapi from data representation. Data representation ni contoh macam bar chart, pictograph, dot plot, line graph, stand and leaf, benda-benda macam gitulah. So you need to know how to read the data representation. So kalau tak tahu habis. So soalan dia direct je. Dia nak mode sahaja. Dia tak nak benda lain. So jangan rajin sangat cari benda lain. So dia nak mode sahaja. Maths-nya awak kena rajin baca soalan. Benda dia dah terang-terang tulis kat situ. So jangan buat rajin. Sekejap ya. Saya kena pasang. Okay, kembali. So contoh yang pertama, dia bagi bar chart. Bar chart shows the number of tourists to resort islands. So bilangan pelancong yang datang. Okay. So kalau kita kat sini dia nak mode, so awak cari yang paling tinggi lah. So kalau kita kat sini bar yang warna hijau dan warna orange ni concede the same number of tourists. So which is 10. 10 apa? Bukan 10 people 10,000 people. 10,000 orang. So dia share bilangan yang sama, the same frequency. Maka we have two modes, which is Langkawi Island and Perhentian Island. So jawapannya ada dua lah. So sebenarnya kita pernah buat, dia boleh jadi mode dia 1, 2 atau tak ada mode. Bukan tak ada mode, tak ada mode. So the next one, contoh pictograph. Pictograph ni, satu gambar orang ni represent 3 students. So yang ni awak kena baca tau. Kena baca. Untuk case ni kita cari mode, tengok je gambar tahu dah. Tapi kalau dia suruh cari mean ke median ke, awak kena baca bawah ni. Setiap key point dia awak kena baca. Key point ni ada untuk pictograph, ada untuk stem and leaf plots. So dia ada dekat situ. Okay. So untuk yang ni, semua jenis buah, favorite fruits, semua ada frekuensi yang sama. So this one is 9, 9,
So, since semua frekuensi dia sama, maka jawapan dia no mode. Okay? So, frekuensi dia sama. So, begitulah seterusnya. Nampak? Macam-macam jenis data representation dia bagi. So, dekat sini, dia tak suruh nak cari median ke apa. Dia suruh cari mode. So, awak tengok the biggest degree ataupun angle. So, dekat sini, the largest angle adalah 150. Tapi jawapan kita bukan 140, sorry. Jawapan kita bukan 140. Jawapan kita adalah data. Data kita adalah bus. So, mode is bus. Begitulah seterusnya. Ada soalan? Tak ada kan? Senang kan? Saya cakap dah kita boleh habis sama ni. Tengok contoh. Sekejap lagi kita buat sama-sama contoh. Contoh saya lagi. So, contoh. Example 23. So, the question gave you the bar chart which shows commissions earned by a group of workers at restaurant in a week. So, seminggu commission diterima oleh sekumpulan pekerja. So, ini adalah dia punya commissions. So, question asks you to find mean, median, mode. So, cari macam biasa lah. So, ingat awak kena pandai baca. Kalau saya akan tulis dekat sini. Dekat apa namanya benda ni? Bar chart. Saya akan tulis atas ni frekuensi saya. Supaya saya senang nak baca. So, dekat sini commission RM RM30 ada 4 orang. So, yang ini commission 31. Baca elok-elok. Kalau awak kurang nampak, ambil pembaris, make a line kat sini. So that awak tak salah baca. So yang ini 5. So next this one RM32 9. So yang ni RM33 7. This one RM34, frekuensi dia adalah 4. So the last one RM35, frekuensi dia adalah 1. Ya, tulis dekat atas tu. Tak ada masalah. Kertas tu adalah kertas awak. Maka tulis dekat atas ni supaya senang nak baca. Okay. Sebab kita ada soalan mean. Bila soalan mean, your data times frequency. So 30 times 4 plus 31 times 5 and so on. Sampailah habis. So dia dah buat dari sini. Divide number of frequency. So total frequency. So dapatlah mean kita RM32.17. Median pula seperti biasa dekat sini. Takkan awak nak list out everything kan. So kalau awak rajin, awak boleh buat table. Buat table, you have your data, you have your frequency and then position of data. Kalau tak rajin, kita boleh tulis dekat atas ni. Tulis kat sini. So, ini frekuensi dia 4, maka position dia dari 1 hingga 4. Yang ni frekuensi dia 5, position dia akan start daripada sebab yang sebelah ni habis 4. Biarkan semua berlalu, pergi entah kejauhan. Adam. Adam. Betul dulu dah, ada kelas. Main. Sila mute. Dah mute dah. Ni ada lagi tak yang tak mute. Sikit. Saya check sekejap. Okay, tetap. Okay, sambung. So yang ni frekuensi dia 5. So kita akan start at the 5th position up to 10. So yang ini kita akan start daripada position yang ke 11. So yang ni position yang ke 11 sehingga, so ini 10 tambah dengan 9, so hingga 19.
So yang ni kita akan start dengan 20. So 20 sehingga tadi habis 19, so 19 campur 7, 26. Jangan salah letak position pula. So this one 27 up to 30. 26 plus 4, 30. So yang ni data yang ke-31. So our data total frequency adalah 31. So 31 saya salah kira ke? So sini 4, sini 5. Oh sorry, this one 5 to 9. So this one 10, 10 hingga 18. Sorry. So yang ni adalah 19 hingga so ni 26 hingga 29. Ini data yang ke-30. Okay. So just tulis position of data dekat atas ni je. Tak nak tulis pun tak ada masalah. Tapi awak kena tahulah position of your median nanti dekat mana. So since our data is even, so bila even maka kita akan ada two middle data. So datanya di mana? Data dia adalah berada di 30/2 and 30/2 plus 1. So data dia berada di kedudukan 15 hingga 16. Okay, 15 hingga 16. So boleh tengok dekat sini 15 hingga 16 berada di sini yang color purple ni. Purple pink ni. So dua-dua data berada di sini. 15 dan 16 berada di sini. Maka median awak adalah 32. Boleh faham ke? So ini macam revise je kan. Ada pernah buat kan? Oh ada yang ni. Tak perasan pula dekat chat. Terima kasih. Rohadatul Aish. Aris Hain. Betul. Okay. So, settle kan? So, dapatlah median RM32. Mode pula 32 lah. Sebab yang ni paling tinggi, highest frequency. So, settle dah soalan yang A. Soalan B. Question asks you to determine the number of workers who receive commissions less or equal to RM32. So, kurang atau sama dengan RM32. So, bila kurang atau sama dengan RM32, maka kita akan kira 30, 31 dan 32. Sebab dia nak kurang atau sama dengan. So, including RM32. Compared to total number of workers in fraction form. So, cari total this one. So, we have 4, 5, 9. So, total up everything over overall. Total frequency. Total number of workers 30. So, dapatlah kita punya fraction. Kalau soalan cakap percentage, so awak dapat ni darab dengan 100. So, sangat mudah. Ada soalan? Boleh faham Okay, Alhamdulillah. Okay, kita tengok contoh 24. So, dia bagi table. Table ni ada missing value. So, ada X kat situ tertinggal. Okay, so dia bagi dekat sini mean of student spelling errors is 2.4. Yang ni pun kita dah pernah buat. And then calculate the value of X. So, sangat senang sebab dia bagi mean 2.4. So, perkara pertama adalah formula mean. So, awak ada formula mean, tulis dulu formula mean. Lepas tu, substitute. Macam ni. Substitute dalam ni seperti biasa. Substitute 1, 1. And then, dekat sini, yang bukan nombor hanyalah
Yang bukan nombor hanyalah X dengan 2X. Yang lain semua adalah X dengan 2X. Yang lain semua adalah nombor. So, yang lain semua boleh gabungkan. So, 0 plus 8 plus 18 plus 20 plus 20 dapat 66. So, plus 2X. Bawah ni, awak boleh combine everything kecuali X. Sebab X dengan yang lain ni adalah unlike terms. So, 4 plus 8 plus 6 plus 5 plus 4. 27 plus X. Terus to this one. So, nampak macam ni tahu dah nak buat apa kan? This one just linear equations. So, move to the other side. Ataupun nanti kata lain sebenarnya kita ada kita balance equation. We want to eliminate this one. So, we need to times X plus 27 both side. Tapi yang tu yang sebenarnya. Tapi bahasa awak pindah randa. So pindah je. Expect pindah. So pindah sini sebab ini adalah expression. So don't forget to put bracket. Kalau awak tak ada bracket, walaupun ini betul, walaupun ini awak kira betul, tapi kat atas ada bracket, saya akan pangkah besar-besar. Sebab konsep dia salah. So, make sure letak bracket because this is an expression. And then, you know what to do. So, just expand and then kumpul. Groupkan the like term. So, X dengan X, nombor dengan nombor. Tak kisahlah X sebelah mana. Kalau nak kumpul X sebelah sini pun boleh. Tak ada masalah. Yang nombor belah sini pun tak ada masalah. So, end up dia akan dapat jawapan yang sama. Boleh faham ke? Alhamdulillah. Okay. So, question A settle. Question B. B pula dia bagi median. So, sekarang ni question B tak ada kena-mengena dengan tadi. So, dia bagi median sama dengan 3. Okay, so median sama dengan 3. Calculate the maximum value of X. So, bila dia bagi median, kita tahu median ni adalah middle data. So, middle data kita 3. So, kita kena pastikan 3 ni berada di tengah-tengah. So, macam mana nak buat? Ini sangat senang sebenarnya. Yang ni cara panjang dia buat. Okay. So, dekat sini dia list out everything. Tak susah pun nak list out. Tapi kalau awak nak list out, awak buat position of data. So, position of data ya. So, kita ada kat sini 0. 0 repeat 4 times. So, 0 akan ada 4 kali. 0, 0, 0. 1 pula dia repeat 8 kali. So, akan ada 1, 1, 1 and so on. So, jadilah macam ni. Okay. So, 2 kita tak tahu dari berapa kali. Tapi kita kena pastikan 3 ni berada di tengah-tengah. So, 3 ni dia repeat 6 kali. So, perasan tak kat sini dia buat sini 5, sini 1. Kenapa buat macam gitu? Kenapa buat macam gitu? Sebab dia kena pastikan 3 tu berada di tengah-tengah. Maka, awak tengok dekat sini. Contoh. Sebab dia nak maximum value of X. Paling besar X berapa? So, awak akan ambil 3 yang pertama berada di tengah-tengah. Kenapa 3 yang pertama? Sebab kita nak maximum value of X. Ini nilai dia maksimum. So, 3 yang pertama tu berada di tengah-tengah. 3 yang selebihnya berada di sebelah kanan. So, berada di sini. Sebab soalan nak maximum value. Soalan bukan tanya possible values tak. Kalau possible values,
Awak ada a few values of x can be. Okay, so bila kata maximum value, so value 3, data 3 yang pertama tu mesti berada di tengah-tengah. So ini mesti berada di tengah-tengah. Maka, so kita tengok dekat sini, total data yang berada di sebelah kanan adalah 5 plus 5 plus 4, 14. Total data yang berada di sebelah kiri adalah 4 plus 8 plus x. Bermaksud 12 plus x. So, kita tahu bila kata dia adalah median, maksudnya data sebelum median dengan data selepas median mesti sama. Barulah 3 tu berada di tengah-tengah. Maka, so kita boleh equatekan dia. So, total frequency before median equals to total frequency after median. So, kita boleh dapat dekat sini x equals to 2. Boleh faham ke? So, maksimum x boleh jadi 2. Kalau x dia 1, median dia antara 2 dan 3. So, tidak boleh 3. Kalau x dia lebih daripada 2, contoh x dia 3, median dia bukan lagi 3, median dia akan jadi 2. So that's why bila soalan tanya maximum, kita cari maximum frequency for certain data, so pastikan median awak, value yang pertama tu berada di tengah. Value yang selebihnya berada di after median. Tak susun 3 ni sebelum 3. Kita akan ambil 3 yang pertama. Kita akan ambil 3 yang terakhir sebab soalan nak maksimum. Boleh faham? Siapa Damia? Damia ke? Boleh. So macam ni Kalau tak, awak boleh buat table. So ingat key point dia maximum value ataupun maximum frequency for certain data. So pastikan median awak, contoh dia ada 6, frekuensi 3 ni ada 6. So maksudnya data 3 ni repeat 6 times. So bila dia nak maximum value sebelum, pastikan 3 yang pertama ni berada di tengah-tengah. 3 selebihnya berada di kanan. Okay, so next step, total up. Frequency after median and then frequency before median. And then you equate. So dapatlah dekat sini. So kalau kita tengok balik, sini ada 14, sini ada 14. So betul lah 3 ni adalah median. So baca betul-betul info yang dia bagi dalam soalan. Okay, C, if the mode of students spelling errors is 2, determine the minimum possible value of x. So sekarang ni C tak ada kena-mengena dah dengan A dengan B. So dia bagi tahu dua ni adalah mode. So awak tahu mode must have the highest frequency. So kita boleh detect minimum possible value. Dia nak minimum possible value. Bila dia kata minimum, maksudnya nilai dia ada satu saja. Kalau dia kata possible values of x, tak ada perkataan minimum. So nilai dia boleh jadi beberapa. Tapi sebab nak minimum, so nilai dia ada satu sahaja. So kita nak pastikan dua ni jadi mode, maka kita kena ambil highest frequency. Kalau awak tengok dekat sini, 8 adalah frekuensi paling tinggi. Maka X ni kena jadi lebih daripada 8. So, number of students ataupun frekuensi cannot be decimal. Dia mestilah whole number. So, selepas 8 adalah 9. Maka, minimum possible values for X adalah 9. Kalau letak X ni adalah 8,
dia still bukan mod. 2 ni bukan mod. Dia akan jadi mod dia 1 dan 2. Okay. So kita kena letak dia 9. Barulah 2 ni seketul je jadi mod. Boleh faham ke? Ada soalan? Ini faham kenapa possible values dia dapat 9. So saya repeat sekali lagi. Mod ni paling senang. Dia dah bagi mod kita mestilah 2. So ni mestilah mod. Maka X ni mestilah highest frequency. So tengok dekat sini paling tinggi adalah 8. So X ni mesti lebih daripada 8. Kalau dia sama dengan 8, so mod kita jadi 1 dan 2. So dia mesti lebih daripada 8, which is whole number. So kita akan dapat minimum possible values adalah 9. Okay, ada soalan? Okay nak? So kita rehat 10 saat. Saya nak habiskan, lepas tu baru kita buat latihan Cikgu, Ya, saya. yang possible value tu kan, kalau dia minta possible value nak kena letak berapa banyak? Awak boleh tulis macam ni. 9, 10, 11, dot. Oh. Okey, terima kasih cikgu. So kalau awak list out, dia tak akan habis. Tapi kebiasaannya dia akan ada minimum maksimum. Kenapa Megat? Megat raise hand. Walaupun tak nampak banyak Megat. Okay, last one. Application. So yang ini awak akan apply semua yang awak faham pasal mode, median, mean, extreme value, effects of changes in data, effects of extreme value and so on untuk convincing arguments and conclusion, to make conclusions. So yang inilah biasanya kita akan buat timbang tara. Contoh macam nak pilih student untuk competition apa-apa. So kita akan tengok contoh nak pilih student untuk mewakili maktab dalam carnival math. So kita akan tengok apa. Kita akan ada timbang tara. So dekat sini pun sama juga. So ni semua based on values. Okay. So kalau dapat kes macam ni, perkara pertama awak cari mean. If it is a numerical data, perkara pertama awak cari. Kalau mean dia sama, awak akan tengok dia punya range ataupun extreme values. So kita akan pilih yang tak ada extreme value. Kenapa? Sebab bila ada extreme value, maksudnya data dia is not valid. Data dia tak konsisten sebab tiba-tiba ada extreme value kan. So dia punya performance tak konsisten. So perkara pertama cari mean. Kita akan pilih the highest mean. Tengok kepada situation. Tengok kepada situation pasal apa. So either kita akan pilih highest mean ataupun lowest mean. Possible paling possible adalah highest mean. Kalau mean dia sama baru kita tengok ada extreme value ataupun tidak. Okay. So let's look at example number 25. Example number 25. Dia ni hitam, kata dia merah. Ayalah. So ready Okay, so Encik Rahman would like to choose a school representative for the game of ball at the zone level. So dia nak pilih seorang wakil untuk game bowling. So dia ada Ramesh and Khairil are among those who have been shortlisted. Okay, in the last 5 exercises,
prior to the selection. So dia ada 5 latihan terakhir sebelum sesi pemilihan. So Ramage score was 116, 118, 207, sorry 200, 207 and 209. Kairis pula 240, 240, 75, 220, 75. So, player yang mana dia nak pilih? So, ini adalah numerical data. Cara pertama awak cari adalah mean for both. Determine mean for both Ramesh and Khairil. So, cari mean macam biasa, data dia sangat sikit. So, awak total up, divide by 5. Because we have 5 number of data. So, same goes to this one. So, kita akan dapat mean kedua-dua peserta ni adalah sama. So, bila sama, kita kena consider benda lain. Kita kena tengok benda lain untuk pilih salah seorang. So, kalau kita tengok kat sini, data kita ni, yang ini, siapa ni Ramesh, dia agak konsisten. Dia ada 100 up to 200. So, tak lari mana. Kat situ juga. Kat sini pula, si Khairil pula, dia ada jurang yang besar dekat sini. Dia ada 240, tiba-tiba skor dia drop 75. Mungkin tangan sakit ke apa kan? Nak banding bola bowling tu. So tiba-tiba drop. So dia kurang konsisten. Jadi possibility kita nak pilih adalah Ramesh. Tapi kita kena buat proving. So kita nak buat macam mana? Kita cari range. So how to determine range for this ungroup data? Ni data dia ungroup. So nak cari range adalah difference between smallest and largest value. So difference between smallest and largest value. So untuk Ramesh, skor yang paling tinggi Junaid. Betul. Hanis. So untuk Ramesh, skor dia paling tinggi adalah 209. Skor paling rendah adalah 116. Maka 209 minus 116 dapatlah 93. Cari pula range untuk Khairil. Khairil pula, the largest score adalah 240. The smallest one is 75. So, kita kena dapat 165. So, awak tengok range Khairil dengan Ramesh ni, range Khairil is too large. Besar. Bermaksud Khairil is not consistent. Kenapa dia boleh dapat range dia sangat besar? Sebab kita ada extreme value. 75 tiba-tiba 220. 75 tiba-tiba 240. So 75 ni extreme values. Maka sebab tu dia dapat range dia besar. Bila range besar maksudnya Khairil punya performance tak konsisten. Maka kita akan pilih Ramesh. Kenapa Ramesh? Kita boleh cakap because Ramesh range is lower than Khairil's due to existence of extreme value. Macam tak macam itu. Okey ke? Ada soalan? Boleh faham ke? Hanis Ali, kenapa? Tak ada, faham. Alhamdulillah. So, perkara pertama saja. So, perkara pertama adalah cari mean. Dah cari mean, tengok mean dia sama ke tidak. Kalau tak sama, kita akan pilih the highest value. Kalau sama, baru kita akan consider extreme value. So nak cari extreme value, find the range. Kita akan pilih range yang paling rendah. Kenapa range paling rendah? Range paling rendah maksudnya dia punya data tu konsisten. So kita akan pilih yang konsisten. Okay, ada soalan? Kita nak habis dah. Yeay. Tak ada, cikgu. Tak ada kan? Ni contoh lain. Ni cerita pasal rumah pula. Ada, cikgu. Basketball teams. So ni contoh lain. So kita ada competition. 3 basketball teams. So dia main bola basketball apa? Bola keranjang.
So there are 5 competitions between among kijang, harimau dengan seladang team. So 3 team ni dia buat 5 competition. Then soalan dia, you want to join one of these teams. Okay, first part. Given the mean, which team will you join? Justify. Justify ni maksudnya give your proving and reason. Okay. So given the mean, maksudnya awak kena cari mean. Berdasarkan mean tersebut, awak kena pilih yang mana satu dan bagi reason. Okay, seperti saya cakap tadi, cari mean. So dia cari mean dekat sini, kita dapat mean for kijang 75.2, mean for harimau 75.8, mean for seladang 69. So kita akan pilih team harimau. Kenapa? Sebab it has the highest mean. Sangat-sangat senang. Kenapa kita pilih highest mean? Kenapa bukan lowest mean? Soalan. Saya bagi soalan. Kenapa pilih highest mean? Ni conclusion untuk numerical data je. Kita tengok numerical data je kita boleh cari mean. Sebab nak yang paling berkualiti, Mahmud. Okay, good. Sebab konsisten. Konsisten kita akan cakap bila there is extreme value. Konsisten kita akan determine untuk kalau ada extreme value ataupun tidak, ataupun based on value of range. So kita pilih highest mean. Ya, rasa Mahmud boleh terima sebab nak yang paling berkualiti. Kita akan dapat highest mean bila skor kita tinggi. Kalau kita skor kita rendah, so kita akan dapat lower mean lah. So that's why kita pilih highest mean. Highest mean ni dapat based on this one. Kalau nilai skor kat sini tinggi, maka mean awak pun tinggi lah. So that's why kita akan pilih highest mean. Okay. Okay, seterusnya dia nak based on median. Tak silap saja. Soalan. Second one. Kalau kita consider tentang median pula untuk membuat satu keputusan. Tadi kita consider based on mean. Sekarang kita consider based on median. So, group yang mana kita nak pilih? So, dekat sini. Group yang mana kita nak pilih? So, bila kita nak cerita pasal median, kita kena susun. Arrange your data ascending order. So, apa dia buat kat sini adalah arrange data ascending order. And then determine the median. So kita tengok kat sini median for kijang adalah yang paling tinggi. So kita akan pilih kijang. Ada soalan kah? Okay. Kalau perasan dekat sini, kijang ni dia ada extreme value which is 32. 32, 65, 88, 95, 96. Tapi kenapa kita pilih kijang? Sebab soalan nak based on median. Median is not affected by extreme value. So maka kita akan pilih kijang lah walaupun dia ada extreme value. Sebab soalan nak based on median. So kita akan tengok median paling tinggi je. So tak kisahlah data tu ada extreme value ke tak. So kita akan tengok median yang paling tinggi, bermaksud dia ada skor yang tinggi di tengah-tengahnya. So ingat So that's why saya kata tengok situation. So the last one. Soalan tanya, if Encik Johan was asked to submit a report of the achievements by Team Harimau to the school principal, which measures of central tendencies should by Encik Johan choose? So, kalau Encik Johan ni kena hantar report kan, based on Team Harimau saja. Dia kata Team Harimau, so awak akan tengok Team Harimau sahaja. Awak tak akan tengok team lain. So, Team Harimau sahaja. So, dia nak bagi report tu, nak describe the data tu nak guna apa? Nak guna mode ke? Nak guna mean ke? Nak guna median? So dekat sini data kita numerical. Of course lah kita akan pilih mode.
So kita ada pilihan median ataupun mean. So dekat sini there is no extreme value. Sebab apa? 50 ni tak jauh pun dengan 65. So there is no extreme value. Maka kita akan pilih mean. So kita akan hantar report harimau ni based on mean. Okay nah? So mean because there is no extreme value. Tak ada extreme value. Okay, ada soalan? Dah habis. Ada soalan kah? Example yang lain ni awak boleh tengoklah kemudian. Boleh faham totally. Alhamdulillah. So, kita dah habis chapter 12 kesemuanya. So, saya repeat balik. Kejap lagi kita berlatihan sikit. Apa yang kita belajar dalam chapter 12 adalah ni semua pasal statistik. So, we have mode, mean and median for ungroup and group data. Kalau group kita akan panggil mode, mean, median. Tapi kalau group data kita akan panggil model class. Model class ya, sama juga konsep dia macam mode, cuma dia class with the highest frequency. Mean pula kita kena guna formula sum of fx over sum of f. So buat table, ingat ya table tu adalah salah satu jalan kerja. Kalau awak tak ada table, awak kena buat satu. Kena show satu. Awak tak perlu nak salin pun ke empat kolom. Maksudnya data, frekuensi and then ditambah midpoint dengan frekuensi time midpoint. Awak just boleh buat dua yang belakang tu. Awak boleh buat kolom midpoint dan product of midpoint and frekuensi pun boleh. Itu saja. Tapi table tu adalah compulsory if you don't want to list out everything. Okay, yang itu. Lepas tu kita ada extreme value which is too large or too small. Then effect of extreme values. Then effect of changes of the full data, each set of data ataupun salah satu ataupun tidak semua data. So effect dia macam mana? Maksudnya change uniform ataupun non-uniform. Then last one, this one lah measures of central tendency. So how to choose the most suitable measure of central tendency. So saya bagi awak rest seminit. Latihan sikit, latihan simple je. Ada dalam awak punya dalam punya PDF. So yang ni saya pernah kongsikan. Saya dah murnikan soalan dan jawapan beserta jalan kira. Ini saya dah bagi sebelum ni. Soalan 1 hingga soalan 9. Kita nak proceed. Soalan 11, soalan 12, soalan 13, 14. Okay, macam mana kita boleh buat lah. Okay, kita mula dengan soalan 11. Soalan 10 saya tak nak buat lah. Awak mesti dah mahir kan? Itu the arrangement exercises. Kalau awak buat, awak dah mahir dah pasal group data. So soalan nombor 10, saya practice 12.1, saya tak nak buat. Okay, kita pergi kepada latihan. Dah seminit kot kan? So pergi pada latihan. Some practice 12.1. So question number 11. Given set of data. So data kita ni adalah ungroup ataupun group data. Soalan pertama saya. Ungroup ataupun group data. Ungroup. Good. Arif. So ungroup data. Kalau ungroup data sangat mudah lah. Dan kalau perasan dah tersusun dah. Dia dah susun dekat sini ascending order. So we have 2, 2, 3, 5, 7, 10, 11, 16, 17, 14. Dah susun ascending order. Maka sangatlah senang. So dia tanya soalan pertama, calculate the mean, median dengan mode.
Sementara saya mute ni boleh try buat. Okay, so Moit. Moit kat sini jawapan dia. Oh, 2 laju. Ya ke 2? Kenapa 2? Ramai jawab 2. Kenapa 2? Paling banyak sebab ada 2. 2 sebab ada 2. Sebab dia repeat twice. Yang lain semua sekali je data dia. Tapi 2 ni ada 2 kali. So, mode is 2. Median. Median. Ha, 10. Ada 8.5. Mana satu yang betul ni? Saya tengok majoriti 8.5. So, tengok betul-betul. Check dulu kita ada data entah. Check dulu tak apa. Good try. Najwa. So, kita ada data kita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, total number of data we have 10. 10 is even number. Maka, kita akan ada dua data di tengah which is 7 and 10. So 7 and 10. 7 dan 10. So kita kena cari average between 7 and 10. So this one 7 plus 10 divide by 2. So awak akan dapat 8.5. Okay, so kena careful. Last one nak cari mean. So nak cari mean, total up everything bahagi dengan number of data. So awak akan total up 2 plus 2 plus 3. Tolong kira untuk saya. Over total semua ada 10. Berapa jawapannya? $112 bahagi 10. 11.3. Betul ni 11.3. So awak tolong kira. Okay. 11.3. Okay, so settle soalan A. Okay, now which measure of central tendencies is suitable? Okay. Yang mana yang paling sesuai awak nak pilih? Cepat bagi tahu saya. Baru belajar. Yang mana paling sesuai? Mean. Reason kenapa mean? Median, mean. Confirm bukan mode lah sebab dia numerical data. So either median ataupun mean. Okay, which one? Median, ramai jawab median. Kenapa median? Sebab ada extreme value. Ada cakap, mana dia extreme value? Ada extreme lah. Mana dia? 40. Okay, good. So tengok dekat sini data kita bawah 20 tau semua. Kecuali tiba-tiba 40 kat hujung ni. So ini adalah extreme value. So kita akan choose median because there is extreme value which is 40. Siap. Boleh fahamkah? Bila kata explain tu kena ada reason lah. Okay, so kita pergi kepada seterusnya. I'm too fast. Bolehkah? Okay, so kita pergi seterusnya. Okay, yang ni pun awak kena tolong kira untuk saya juga lah. So dekat sini cari mean, median dengan mode. So ni pun sama juga. So saya tak nak buat lah, saya nak jawab soalan B terus. Mode tu paling besar nilai ke paling banyak diulang? Paling banyak diulang. Itu bukan soalan, itu jawapan. Untuk imtiaz,
Mode tu data with the highest frequency. So awak tengok frekuensi yang paling tinggi, so data dia adalah mode. Contoh untuk soalan 12 ni, awak tengok frekuensi yang paling tinggi dekat number of student ni. Frekuensi paling tinggi adalah 16. Tapi jawapan dia bukan 16, jawapan dia adalah data dia. So mode dia adalah 6. Boleh faham ke Imtiaz? Data with the highest frequency. Okay, Alhamdulillah. So tengok frekuensi dulu, pilih the highest frequency and then check data with the highest frequency. So jawapan dia bukan 16, jawapan dia adalah 6. Okay, A ni saya tak nak buat, saya nak awak terus jawab B. Which measure of central tendencies is suitable? So, yang ni. Yang mana yang paling, kenapa mean? Kenapa mean? Because there is no extreme value. Senang je kan? Extreme value. Siap. Okay. Okay, yang ni kita buat secara pantas. Okay, soalan. Determine the measure of central tendency suitable in the situation below. Justify your answer. So dia bagi dekat sini adalah bar chart. So bar chart ni shows the number and the price of concert tickets sold by the school theatre club. So dekat sini awak nak pakai apa ni? Cikgu, kenapa bukan mode? Bukan ke ni group data? Oh, yang soalan tadi ke? Kenapa bukan mode? Okay, ada dua kekeliruan kejap Saya pergi kat soalan nombor 12 kejap. Kenapa bukan pilih mode? Sebab yang pertama, dia adalah numerical data. Cerita pasal score. Score ni adalah nombor. So dia adalah numerical data. So bila numerical data, kita akan pilih either mean ataupun median. Yang kedua, kekeliruan dekat sini, bukan ke ni group data. Bukan. Mode kita akan pilih bila dia categorical data. Data yang bukan guna nombor. Boleh faham ke siapa ni? Damia ke? So kita pilih mode kalau dia adalah categorical data, bukan numerical data. Tak ada kena-mengena dengan group data. Okay. Hopefully Damia okay. Alhamdulillah faham. Okay, back to this one. Ni soalan jawab dah. Okay, baca ni. Kita nak pilih apa? Ni. Kenapa nak sorry? Tak ada apa. Sebab tak ada extreme value. Okay, good. So, dia suruh justify ya. So, kalau markah ada 1, awak tak bagi reason, kosong lah. Kalau markah ada 2, selamat. Awak dapat lah. Kalau claiming dapatlah 1. Tapi kalau markah ada 1, so tak selamat. So, make sure setiap kali awak determine the measure central tendency, mesti bagi reason. Okay, so ini adalah mean because there's no extreme values. Okay, and next steam and leaf plot. So this one. Median. Kenapa median? Kenapa median? Sebab ekstrim. Yang mana satu extreme value? 13. 137. Macam mana nak baca benda lah ni? Okay, 137. Okay, good. So, tengok key kat sini 2 palang kosong refers to 20 ml. So, kita kena combine dia. So, palang ni kita combine jadi 137. So, bila kata reason, median because there is an extreme value which is 137. Okay. Sangat mudah kan?
Okay, the last one. Yay. Okay, yang ni dia tak bagi apa-apa pun. Nombor tak ada, apa semua tak ada. Data tak ada, dia just bagi situation sahaja. So, kita determine measures of central tendencies. So, 14A. The number of students for school societies and uniform bodies. So, agak-agak lah. Data pasal ni kita nak guna apa? Moid, kenapa Moid? Kategorikal, yang mana kategorikal? Jenis apa? Jenis apa? Kategorikal data dia apa? School societies dengan uniform bodies. So yang ni kita akan pakai mood. Okay? Sebab dia cerita pasal school societies and uniform bodies. So dalam bayangan kita bila dia buat table akan ada a list of persatuan dan uniform. So a list of, and then frekuensi kita adalah number of students. So kita akan pilih mood. Okay, B. Students' favorite television programs in your class. So yang ni mood juga sebab dia cerita pasal television programs, favorite television programs. So itu adalah categorical data. Contoh program TV kegemaran. Contoh program masakan, program ceramah, telefilm. Itu contoh. So, tidak berkaitan dengan numerical data. It is categorical data. Data yang tidak berbentuk nombor. Maka kita akan pilih mod. Okay, the last one. Number of pets owned by Form 2 amanah student. Laju. Mean. It can be mean. It can be mean ataupun median. Yes, it can be both. So, kita boleh jawab dua-dua. Kenapa kena jawab dua-dua? Sebab dia tak bagi pun, dia tak beritahu pun ada extreme value ke tidak. So, dia boleh jadi mean ataupun median. So, you can answer mean or median. Okay. Ada soalan? Ada soalan? Tak ada pun. Betul ni, tak ada soalan? Okay, Alhamdulillah kita dah habis. Okay, self-practice 12.1 ni kita dah bincang semua soalan kecuali soalan nombor 10. Soalan nombor 10 tu ada buat latihan dah. Tak ada masalah. So, Alhamdulillah kita dah habis all the chapters covered in sem 1. So, chapter 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 12. So, ini sebenarnya awak kena cover in SEM 1. So, semua dah settle. So, apa yang pula awak buat adalah homework for chapter 12. And then for next week, mungkin kita akan bagi latihan sahaja. And then awak buat sendiri. Tapi tak perlu hantar. Okay. The last homework yang awak perlu hantar adalah this month. Homework for chapter 12. So, homeworknya adalah tak banyak pun. InsyaAllah tak banyak. Doa-doa dah tak banyak. Homework dia adalah saya bagi yang mudah je. So kita dah discuss semua 12.1, maka homework awak adalah generating excellence exercise. So generating excellence, soalan nombor berapa? Semua soalan 1 hingga 12. 1 hingga 12. So dalam ni pada major summary, ada formula apa semua, so boleh tengok lah. So soalan 1 hingga 12 for those yang tak ada buku teks, so boleh tengok bahan yang saya bagilah. Oh, ada soalan. Yes, kalau soalan minta mood tapi tak ada, kena pilih nilai paling besar ke?
Kalau soalan minta mood tapi tak ada mood, maksudnya semua contoh semuanya berulang sekali saja. So jawapan dia tak ada mood lah. No mood. Okey Imtiaz? So jawapan dia akan no mood. Dia tak semestinya setiap data tu dah ada mood. Kadang-kadang dia ada satu mood. Kadang-kadang dia ada dua mood. Kadang-kadang tak ada langsung mood. So kalau tak ada mood, maka jawapan kita adalah no mood. Okey ke Imtiaz? Ada soalan lain lagi? Alhamdulillah, semua faham ya? Okay, so homework awak adalah chapter 12, generating questions all the questions. So nanti saya bagi details nak submit dekat mana and then hantar bila camp. So kita akhiri dengan tasbih kifarah dan surah As. Terima kasih untuk masa yang kongsikan hari ini. Okay, Assalamualaikum. Sama-sama. Go. Selamat berpuasa. Belum buka lagi ya. Assalamualaikum.